apa kabar? Cikgu berharap Anda dalam keadaan yang sehat, dan Cikgu berharap juga sepanjang menjalani PKP ini kita teruslah berdoa untuk memulihkan keadaan kita di Malaysia dan juga di seluruh dunia pada ketika ini. Baiklah, pada perkongsian kali ini Cikgu ingin berkongsi mengenai persiapan calon semasa temuduga. Baiklah, di video sebelum ini Cikgu sudah berkongsi mengenai persiapan calon sebelum temuduga. Kemudian di video kali ini pula Cikgu akan berkongsi mengenai persiapan calon semasa temuduga. Jadi maknanya ini persiapan semasa calon, maknanya ini adalah persiapan yang sangat penting di mana calon akan berhadapan dengan situasi dan keadaan sebenar di mana kita akan berjumpa. Sebab inilah masa dia kita akan beraksi. Okey, baiklah, untuk kali ini Cikgu akan membincangkan, sekali lagi Cikgu terangkan, kali ini Cikgu membincangkan persediaan calon semasa menghadiri temuduga. Baiklah, di dalam ketiga fasa di mana Cikgu sudah pernah sentuh sebelum ini, calon akan bersedia untuk dalam 3 fasa. Yang pertama itu adalah fasa sebelum temuduga, kemudian sekarang adalah fasa semasa temuduga, dan next nanti adalah fasa selepas temuduga. Walau bagaimanapun, fasa yang sangat penting ini adalah semasa kita temuduga, dan sebenarnya saling berkaitan antara satu dengan yang lain ini. Jadi semua penting sebenarnya juga. Okey, dan Cikgu akan berkongsi terus di mana persiapan semasa temuduga ini sangat penting, di mana ini adalah kemuncak kepada segala persiapan yang sudah kita ambil sebelum ini. Dan ini juga saling berkaitan antara satu dengan yang lain, maka kita tidak boleh skip di mana persiapan yang awal itu tidak penting. Okey, tidak boleh, kerana ini adalah sesuatu persiapan yang saling berkaitan antara satu dengan yang lain. Jadi sesiapa yang belum menonton video sebelum ini, sila rujuk video sebelum ini sebelum Anda menonton video ini. Baiklah, sebelum hadir ke temuduga, Cikgu akan membincangkan beberapa perkara yang perlu calon ambil tahu dan harus bersiap sedia. Dan Cikgu dapat rangkumkan bahawa persiapan calon ini adalah merangkumi daripada persiapan daripada aspek fizikal dan mental. Okey, daripada fizikal dan mental. Okey, maka Anda perlu merujuk video sebelum ini supaya Anda lebih jelas tentang persiapan menghadiri temuduga. Baiklah, semasa kita menghadiri temuduga, okey, perkara pertama yang perlu kita ingat, perlu calon ingat, yang pertama itu ialah berpakaian kemas mengikut etika berpakaian. Okey, seperti mana Cikgu ada bincang di video sebelum ini, ada 4 elemen penting, tips penting di mana calon perlu siapkan diri. Okey, pertama itu ada termasuk juga adalah etika berpakaian. So Cikgu tidak akan bincang itu, Anda akan rujuk di video yang sebelum ini. Okey, seterusnya bawa dokumen penting. Baiklah, para calon semua, jika esok adalah merupakan hari Anda sudah mahu bertemuduga, okey, dan pastinya sebab persiapan yang sudah Cikgu bincangkan 2 minggu sebelum kita sudah bersiap sedia. Kemudian kalau malam pada esok adalah hari Anda untuk bertemuduga, pastikan malam ini segala dokumen sudah disediakan. Okey, sudah disediakan. Esok tinggal kita angkat lagi dan kita bawa. Baiklah, kemudian perkara yang ketiga adalah datang di lokasi pusat temuduga lebih awal, iaitu awal 45 minit atau 1 jam sebelum masa kita bertemuduga. Okey. Dan kemudian yang keempat ialah tiba di pusat temuduga. Okey, kita sampai di tempat kita bertemuduga itu, pastikan kita berjumpa dengan urus setia. Okey, berjumpa dengan urus setia kerana kita akan ada melalui proses di mana pendaftaran sebagai pengesahan kehadiran. Okey, kemudian kita akan membuat semakan dokumen. Okey, akan disemak dokumen kita tu. Kalau kita mengikut senarai semak, maka tidak ada masalah terhadap penyediaan dokumen kita.
Oke, sekejap saja. Kemudian kita akan membuat ataupun mendapatkan nomor giliran. Oke, nomor giliran biasanya nomor giliran ini biasanya kita akan bertemu juga seperti mana pengalaman Cikgu dalam bentuk kumpulan, maka kita akan mengikut senarai nama tu dan kita sudah dibagikan kumpulan mana kita akan bergabung untuk ke sesi temu duga. Okey. Dan juga kita akan mengetahui bilik temu duga kita di mana. Okey, berapa bilik dan kita akan tahu bilik kita di mana dan kita akan bersedia di luar bilik temu duga tersebut. Baiklah, so ini sekarang kita sedang bercerita di tempat temu duga. Okey, kemudian di tempat temu duga itu juga kita akan bertanya dengan urus setia. Okey, ini tips Cikgu. Cikgu pastikan sebelum masuk temu duga, Cikgu akan tanya dengan urus setia mengenai dengan panel penemu duga. Okey, Cikgu kena kenal sedikit siapakah panel saya, okey, panel penemu duga itu supaya kita tahu. Okey, biasanya yang akan terjadi, okey, bila kita bertemu duga khusus untuk sektor awam, kita punya panel penemu duga itu adalah dari kalangan ketua-ketua jabatan di peringkat yang tertinggi, maka kita akan tahu juga biasanya ada gelaran. Contohnya ada gelaran Datuk, okey, Tan Sri. Jadi kita akan tahu. Jadi kita akan tanya dengan urus setia. Cukup setakat di sana pengenalan kita. Okey, jangan kita terlalu banyak bertanya dengan urus setia sehingga mengganggu mereka sedang membuat kerja. Cukup kita tahu dan bila kita masuk nanti kita tidak kekok kerana kita sudah kenal siapa penemu duga kita. Kita kenal serba sedikit. Baiklah, kemudian itu yang kelima dan yang keenam, pastikan. Okey. Pastikan wajah kita wajah yang manis, yang senyum, okey. Kalau kita tidak senyum, buat muka masam, so macam mana kita mau pancarkan yang kita ini seorang yang bekerja dengan kuat, siap, sedia. Jadi, karena pastikan kita punya wajah itu wajah yang ceria, bersemangat, okey. Karena ada rasa apa sebelum ini kita kena rasa bersyukur kerana kita sudah di fasa di temu duga. Okey, itu yang keenam. Kemudian yang ketujuh. Okey, ingat yang ketujuh, kita pelan-pelan dari luar bangunan dan seterusnya sampai ke proses masuk di bilik bilik temu duga. Kemudian yang ketujuh, ketuk pintu sebelum masuk. Okey, ketuk pintu sebelum masuk. Kita akan dengar tuh yang panel akan jawab kita punya ketukan pintu. Silakan masuk. Okey, kita akan masuk. Okey. Dan seperti mana pengalaman Cikgu bertemu duga itu bersama dengan rakan-rakan dan kami di dalam bentuk kumpulan. Di dalam kumpulan itu kami ada 6 orang. Okey, sama saya Cikgu ada 6 orang. Jadi kita akan ketuk pintu dan kita masuk setelah kita mendapat arahan ataupun jemputan daripada panel. Okey, silakan masuk dan kita akan masuk. Okey, jelas? Kita sudah di nomor 7 sudah nih. Okey. Kemudian yang ke-8, duduk di kerusi yang disediakan. Okey. Kita kena relax, okey? Kita kena relax. Jangan sampai sehingga kita boleh tersalah tempat duduk. Okey. Tapi sebenarnya tidak akan kita akan jelas di sana bila masuk di bilik tu kita sudah nampak panel sedang duduk di depan kan, sudah duduk di depan. Kemudian kita ada tempat kursi khas untuk para calon. Jadi kita kena duduk setelah kita sebelum kita masuk tu kan kita masuk kita akan ucap salam. Okey, kita ucap salam. Kemudian bila kita sudah mau duduk tu kita tidak boleh duduk sebelum dijemput duduk. Jika panel penemu duga begitu, para calon silakan duduk. Kita pun ucap terima kasih Datuk, terima kasih Tuan, terima kasih Puan. Okey. Dan kita duduk. Jadi kita duduklah dengan keadaan yang tenang. Okey. Kita relax tetapi tetap duduk dalam keadaan yang profesional. Okey, maksud Cikgu, semasa kita duduk itu kita tidak elakkan
duduk seolah-olah kita terlalu selesa, macam oke, begitu itu memang tidak sesuai. So just tegakkan badan dan relax. Oke. Kita tidak boleh juga duduk terus yang begitu kita boleh nampak gesture kita punya badan itu ada perbezaan. So just tegak. Oke, itu tips. Oke. Kemudian setelah kita dijemput duduk, so ini pula adalah semasa kita menjawab soalan. Oke. Tadi itu adalah sebelum kita menjawab soalan. Persiapan kita semasa temu duga itu sudah cikgu cakap ada berapa tadi? Ada berapa poin cikgu cakap tadi? Ada 8 kan? So ada 8. So sekarang ini kita akan bercakap pula semasa temu duga itu di dalam bilik itu dalam kejadian sekarang ini cikgu bercakap semasa di dalam bilik temu duga. Okey, semasa kita berada di bilik temu duga, ini adalah tips macam mana menjawab soalan. Okey, macam mana jawab soalan. Okey, yang pertama, seorang calon kalau dah hadir pergi temu duga, okey, mana-manalah, apapun sektor, kalau kita pergi temu duga, pastikan kita melontarkan kita punya idea dengan suara yang jelas. Okey, jelas. Kerana kita lebih kurang 1 meter di jarak kita di antara itu panel, 1 meter ataupun lebih. Jadi kita kena lontarkan idea kita itu dengan suara yang jelas. Okey, itu yang pertama. Kemudian kita kena berkeyakinan terhadap diri kita. Okey, kerana kita sudah dipanggil di proses temu duga, pastikan kita kena percaya terhadap diri. Kerana tidak semua orang akan terus dipanggil ataupun berjaya di proses temu duga. Jadi kita kena yakin diri. Kita kena percaya terhadap keupayaan kita sebagai calon. Okey, itu yang kedua iaitu keyakinan diri. Kemudian yang ketiga pula ialah jujur. Okey, jujur dan please be professional. Okey, kita kena jujur. Okey, kenapa cikgu sentuh pasal jujur? Kerana mengikut pengalaman cikgu. Cikgu tidak mau tidak akan mention nama orang di sini, tapi ini adalah pengalaman. Okey, pengalaman di mana bila kita jawab soalan itu, kemudian terang-terang cara kita menjawab itu salah, kita nampak membuat itu jawapan, kita menampakkan kelemahan diri kita. Jadi please jujur. Tolong jujur. Okey, jujurlah kepada diri kita sendiri. Jadilah diri kita sendiri. Maka itu sebenarnya poin cikgu yang nomor 2 tadi, mempunyai keyakinan dan jujur, ini sebenarnya ada kena mengena dengan cikgu punya perkongsian di video sebelum ini, di mana calon haruslah membuat ulang kaji. Jadi kena cek di video sebelum ini. Kemudian cikgu terus ke poin yang keempat, ini semasa di dalam bilik ini dalam bilik temu duga. Yang keempat ialah berikan jawapan dengan penuh dengan isi, padat dan tepat. Okey. Jadi tidak perlu membuat jawapan yang berbunga-bunga sangat, okey. Kita hanya perlu memberikan kita punya jawapan, idea kita itu, pendapat kita itu bagi isi, padat dan tepat. Okey. Kemudian itu yang keempat. Sekarang yang kelima. Yang kelima pula ialah ingatlah, sentiasalah bersikap profesional sejak kita ini kan, kita akan bersikap profesional ini. Start dari kita bawa kereta, kita parking, kita tahu di mana letak parking, apakah itu kita sesuai mau letak parking kereta kita di sana. Okey, sampailah habis sesi temu duga itu kita kena bersikap profesional, okey, profesional. Di mana di dalam bilik temu duga itu pun kita kena bersikap profesional. Okey. Dan juga yang keenam, mempunyai gaya komunikasi yang menarik dan perlu jaga body movement. Okey. Kita kena jaga body movement ini
uh, uh, semasa kita sedang berada di bilik itu, kita jangan terlalu duduk seperti kita sedang gelisah. Oke, jangan duduk seperti kita duduk di kedai kopi. Seperti mana yang Cikgu cakap tadi, kita kena duduk, badan kena tegak. Oke, walaupun sometimes kalau kita akan mendengar kita punya panel sedang bercakap, kita kena kasih condong sedikit tuh badan, tapi jangan terlalu condong. Kita kena condong sedikit saja, kemudian kita perhati kita punya panel kalau dia sedang melontarkan ataupun mengajukan soalan kepada kita. Jadi sangat penting body movement, oke? Body language, oke? Kemudian yang ketujuh, Cikgu akan berkongsi mengenai eye contact, oke? Eye contact. So kita kena tahu guna eye contact kita, oke? Jangan kita sampai di bilik tuh, kemudian mata kita berkeliaran di kiri, di kanan, di atas, di bawah. Kita kena fokus dengan orang yang sedang bercakap. Oke, seperti mana Cikgu kongsi tadi, bila kita datang temu duga itu, kita dalam bentuk kelompok ataupun kumpulan, jadi kita kena melihat orang yang sedang bercakap. Oke, kalau kawan calon itu berada di sebelah kanan, maka kita palingkan kita punya wajah di sebelah kanan dan melihat dia sedang bercakap. Kita fokus, sementara kita melihat dia, sementara itu kita punya pikiran ini memproses apa yang dia sedang coba sampaikan. Karena manalah tahu nanti kan sampai di kita punya giliran untuk menjawab, mungkin kita punya jawaban itu sama dengan jawaban dia. Kita tidak boleh bilang, oke, Tuan, saya punya jawaban sama seperti dia. Kita tidak boleh menjawab begitu. Ingat, kita kena profesional. Jadi kita kena menjawab walaupun sama ide kita dengan calon sebelum kita bercakap itu, giliran kita mungkin selepas, kita kena kembangkan ide kita punya rakan. Oke? Kemudian, oke? Paham? Kemudian kita teruskan dengan semasa selesai sesi temu duga itu, kita elakkan bila Cikgu selesai temu duga, biasanya kita akan diberi masa, calon akan diberi waktu untuk ada pertanyaan, oke? Ada sebarang pertanyaan, so calon diberi ruang untuk bertanya. Jadi kita elakkan seperti mana Cikgu ingatkan, kena sentiasa profesional, sehingga pun kita keluar daripada bilik temu duga itu, kita kena bersikap profesional. Karena kita akan dinilai once kita berada di dalam bilik itu, kaki kita melangkah saja ataupun di pusat temu duga itu, kita sudah dinilai sebenarnya. Jadi kenalah jaga kita punya tingkah laku juga, oke? Jadi Cikgu harap tips yang Cikgu berikan ini dapatlah membantu Anda, oke? Oke, satu kali lagi. Semasa kita bangun pun di kursi itu pun, kita kena ada cara, oke? Kita bangun pelan-pelan dengan penuh kesopanan, oke? Kesopanan. Dan bila kita keluar daripada bilik itu pun, kita kena bagi tahu dengan kita punya panel penemu duga, izinkan kami keluar, ataupun kita ucap. Kalau kita di ruang yang last itu, kalau kita diberi masa untuk bercakap, bertanya, kalau kita tiada pertanyaan, cobalah ambil masa itu, waktu itu untuk kita berterima kasih kepada panel. Oke, di ruang yang terakhir itu, jika kita tidak mempunyai sebarang soalan yang mau diajukan kepada kita punya panel penemu duga, so lebih eloklah jika masa itu adalah waktu untuk kita menyatakan penghargaan, ucapkan terima kasih kepada panel karena meluangkan masa di mana sebab masa yang diberikan oleh panel itu semasa kita temu duga itu sangat berharga. Jadi kita akan menghargai para panel penemu duga. Oke. So rasanya untuk tips semasa menjawab soalan, rasanya Cikgu
sudah bagi tahu semua, cikgu sudah kongsi. Jika ada yang cikgu tertinggal, kamu boleh letak di komen, oke? Mungkin cikgu boleh bincangkan, kita boleh bincangkan saja di masa-masa yang akan datang. Oke, sebelum cikgu menutup tirai perkongsian untuk kali ini, secara kesimpulannya, bila kita simpulkan bahwa kita punya persiapan itu merangkumi aspek fisikal dan mental. Jadi kita kena bersiap sedia, oke? Kita pastikan emosi kita dalam keadaan yang baik, kita kawal emosi kita. Sebab mengikut pengalaman cikgu, sebelum ini ada calon yang menangis, ada calon menangis. Cikgu rasa kesian juga. Cikgu pun tidak tahu apa yang dia hadapi, tetapi tolonglah kita kena pastikan pikiran minda kita ini dalam keadaan yang positif, karena ya, setiap orang akan menghadapi apa saja sebarang kesusahan dalam hidup kita. Selagi kita berpijak di bumi yang nyata ini, kita tidak akan lari daripada sebarang kesulitan dalam kehidupan kita. Tetapi yang pastinya ialah kita kena tahu bagaimana kita mengawal berhadapan dengan kita punya masalah. Kita tahu macam mana kontrol kita punya emosi. Yang paling penting sekali tips dia adalah kita kena bersyukur. Kita berdepan dengan cabaran masalah. Pertama sekali kita kena bersyukur. So untuk perkongsian cikgu kali ini sampai di sini sahaja. Sebelum cikgu menutup tirai perkongsian perbincangan kali ini, cikgu ingin menyatakan terima kasih cikgu terhadap semua rakan-rakan para calon yang bakal menduduki temuduga. Cikgu ucapkan selamat maju jaya kepada Anda, dan juga cikgu ucapkan terima kasih untuk sokongan Anda melalui 3 cara. Cikgu mohon sokongan Anda terhadap cikgu dengan 3 cara. Yang pertama ialah jangan lupa bagi like di video ini, dan jangan lupa subscribe channel Cikgu Tina, dan jangan lupa share kepada rakan-rakan ahli keluarga dimanapun jua mereka berada. Cikgu berharap perkongsian ini, perbincangan ini bermanfaat. Dan dari cikgu, untuk next video, cikgu akan membincangkan contoh-contoh soalan yang bakal dihadapi oleh para calon. Jadi sila nantikan di video Cikgu Tina di waktu yang akan datang, dan cikgu berharap kita berjumpa lagi. So selamat maju jaya kepada para calon. Cikgu ucapkan semoga Anda berjaya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.